Nak Aras ni kalah mak dia lah. Dia punya rambang mata tu. Dia beli speedboat. Yang kura-kura. Yang tadi beli. Aras, come here. Come here. Come here. Nak tunjuk. Wah. Okay, gunakan dia. Sik, sik, sik. Wah. Sik. Wah. Ibu ambil yang buat tu. Menarik kan? Nombor ni. Haras? Haras toy review. Aeroplane. Oi, hi guys.